Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel saya, Amadudin Ibrahim. Hari ni saya nak kongsikan saya punya pengalaman peribadi lah, ataupun saya punya pendapat berkenaan dengan kenapa saya memilih untuk membeli MacBook dan bukannya laptop Windows yang lain. Okey, pertama-tama sekali, saya ni bukan orang yang jenis gaming tau. So, saya tak adalah nak spend berjam-jam dekat komputer ataupun laptop untuk main game. So, mostly masa yang saya luangkan dengan saya punya laptop saya adalah untuk editing dan juga untuk buat kerja-kerja typing apa semua. Kalau macam sebelum ni, kerja-kerja editing saya membuat menggunakan saya punya iPad, which is saya pakai LumaFusion untuk video, dan juga untuk podcast saya menggunakan GarageBand. Apa yang menyebabkan saya ambil keputusan untuk membeli laptop ni adalah disebabkan bila saya edit podcast, GarageBand ni dia ada limit masa tau yang kita boleh guna untuk edit audio ni. So at one point tu, sebab saya punya podcast ni dalam sekitar 40 ke boleh jadi 60 minit lebih. So bila dah more than 60 minit, GarageBand tu dah tak boleh support. Itulah yang saya mengambil keputusan untuk saya beli saya punya first MacBook saya. Untuk kerja-kerja editing video pula, daripada situ saya mula belajar untuk guna Final Cut Pro. Dan so far pengalaman saya menggunakan LumaFusion dan juga GarageBand dekat iPad sebelum ni, saya rasa pengalaman tu membuatkan saya sangat berpuas hati dengan performance Apple punya produk ni. Sebab itulah bermula dalam 5 ke 6 bulan lepas saya ambil keputusan untuk saya beli MacBook menggantikan saya punya iPad sekarang. Okey, sebelum ni bukan saya tak pernah pakai desktop ataupun laptop Windows ni, tapi saya ada pengalaman yang macam bila saya menggunakan Windows ni, dia ada masalah hang ataupun dia kena restart lah. So kita kena force untuk restart apa semua. So sometimes bila benda tu berlaku secara kerap, dia ada file-file yang macam missing ataupun corrupted. At one point bila kita macam nak discover file apa yang missing tu, kita pun tak tahu apa benda yang missing kan. So itulah yang menyebabkan saya ambil keputusan untuk MacBook. Sebab bila kita pakai MacBook ni, dia sangat jarang ataupun pengalaman saya ni tak ada langsung masalah you kena force restart ataupun tiba-tiba you punya MacBook tu jadi hang apa semua. Sebab OS dalam MacBook ni dia lain sikit berbanding dengan laptop Windows. Okey, seterusnya macam saya cakap tadi, disebabkan OS dengan Windows ni dia benda yang berlainan, Windows ni sentiasa menjadi target hacker untuk develop dia punya virus, spamware apa semua tu, menyebabkan Apple punya OS ni jarang untuk kita ada masalah berkaitan dengan virus. In fact, macam kalau you beli MacBook, you tak perlu pun nak ada antivirus, you tak perlu nak update apa semua. OS tu sendiri macam dah ada first layer untuk prevent any virus. Sebab tu kalau you ada kawan-kawan yang menggunakan Apple punya produk, sama ada phone ataupun laptop ni, dia tak akan ada masalah virus masuk ataupun tiba-tiba you punya Windows corrupt sebab virus apa semua. Seterusnya lah, Apple OS ni dia ada dia punya App Store dia sendiri, dan App Store dia tu menyebabkan developer ni kena always precaution ataupun upgrade dia punya software system dia tu. Apple Store ni macam dia nak memastikan bahawa apa jua apps ataupun apa jua program yang kita install dalam MacBook ni adalah macam secure lah. Dia tak nak lah macam, dia tak simply macam nak releasekan program-program ataupun apps yang orang yang tak verify upload. Sebab apa? Sebab bila dia bagi benda tu secara sembrono, hacker-hacker ni akan mudah untuk masuk dalam dia punya sistem. App Store tu dia macam tambah lagi satu protective layer supaya virus-virus ni ataupun spamware ni tak masuk dalam kita punya OS. Dan sebab seterusnya adalah, bagi saya Apple punya teknologi ni dia akan relevan untuk 4 ke 6 tahun akan datang. Ini menyebabkan user OS ni macam tak perlu nak upgrade ataupun improve dia punya device dia tu setiap tahun. Kalau macam kita tengok produk-produk lain, Windows ataupun jenama-jenama lain, macam almost setiap tahun ataupun setahun tu ada 2-3 kali dia orang releasekan dia orang punya produk apa semua. Bila dia release terlampau awal, kemungkinan produk tu belum betul-betul optimize. Sebagai user, kalau developer you tu upgrade setiap 3 ke 6 bulan release a new product, you pun akan rasa macam setiap kali produk tu di-release, you tak akan rasa macam premium tau. You akan rasa macam, alah, tunggu lagi 3 bulan, so dia orang akan upgrade. So lagi 3 bulan dia akan releasekan produk baru. Selain daripada saya cakap tadi, bila you punya developer ambil masa untuk betul-betul optimize sesuatu device sebelum dia release tu, produk tu akan betul-betul bagus. Kebiasaannya akan betul-betul bagus. So
flaw ataupun kekurangan dalam produk tu dia boleh detect ataupun dia boleh improvekan sebelum dia release. Sebab tu pengguna-pengguna MacBook ni dia tak kisah untuk pakai model 2015 ataupun 2018, 2016. Sebab apa? Teknologi dalam tu dia bertahan at least 4 ke 6 tahun akan datang. Jadi kerja-kerja editing ataupun kerja-kerja content creator kita still boleh lakukan macam biasa. Tak perlu setiap tahun nak upgrade new device ataupun nak tambah RAM apa semua. Existing one tu is dah betul-betul perfect untuk kita pakai sebagai content creator biasa lah. So tu antara sebab-sebab kenapa saya rasa MacBook ni bagi saya pembelian yang berbaloi buat saya untuk tahun 2020 ni. Jadi saya sangat bersyukur bila saya memilih untuk beli MacBook dan bukannya Windows laptop yang lain. So tu je perkongsian saya pada kali ini. So hopefully kita jumpa untuk tahun akan datang. Jumpa lagi. Bye.